Dengan ledakan teknologi, telefon pintar yang dilengkapi fungsi kamera bertaraf profesional terus menjadi antara ciri yang dikehendaki pengguna. Bagi meraihkan pelancaran peranti terkini oleh Oppo Malaysia, iaitu Reno 10 Pro Plus 5G, Oppo menawarkan platform eksklusif kepada pengguna untuk menguji telefon pintarnya menerusi pameran siri Reno 10 sehingga 17 Julai ini. Mengambil tempat di ruang legar Suria KLCC, pameran yang dianjur sempena jualan pertama siri Oppo Reno 10 membolehkan pengguna untuk menguji telefon pintar terkini itu yang menampilkan peningkatan terbesar pada kamera portret telefotonya untuk pengalaman pengimejan portret profesional. Turut hadir ke pameran yang menampilkan 10 ruang pengalaman pasangan selebriti Mimi Lana dan Syafiq Kyle. Saya juga dapat experience phone daripada first generation Oppo sehingga ke generation yang paling latest iaitu Oppo Reno 10. And also ada professional photographer yang ambil gambar menggunakan Oppo Reno 10, and the outcome of the picture is so perfect, beautiful and clear during the 3x portrait mode. Macam-macam free gift juga ada hari ini. Contoh dia macam diorang ada takatkan gambar portrait untuk kita melalui handphone dan diorang akan bagi gambar tu dekat kita. And then kita ada coffee, kita ada macam-macam lagi free gift yang korang boleh datang kat sini tengok. Pengurus pemasaran Oppo Malaysia, Jonathan Lim Koh Eng berkata pelbagai ganjaran serta aktiviti menarik menanti peminat setia Oppo yang berkunjung ke pameran tersebut. Pengguna boleh mendapatkan siri Reno 10 pada harga bermula dari RM1799 hingga RM3499. Pelanggan yang membeli Reno 10 Pro dari pameran akan menerima hadiah percuma bernilai sehingga RM1000. Hadiah-hadiah ini termasuklah speaker Bluetooth, Oppo Anchor Buds 2, pelindungan skrin selama setahun, jaminan tambahan selama setahun, casing Reno, OLED stand, voucher eksklusif view, mesin pencerah dan lain-lain dengan nilai keseluruhan sehingga RM1000. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang tertera atau kunjungi premis Oppo berhampiran.